Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Syafiah Hani dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik dalam tempoh 24 jam dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan tertirisnya spesifikasi penuh untuk peranti OPPO R15 dan R15 Dream Edition. OPPO R15 Dream Edition dikatakan menggunakan janaan chip Snapdragon 660, kamera utama 1620MP, dan bateri sebesar 3400 mAh. Manakala untuk OPPO R15 pula, peranti ini dijana dengan pemproses MediaTek Helio P60, kamera utama 1650MP dan bateri sebesar 3450 mAh. Seterusnya, pihak Sony akhirnya memberikan sebab mengapa Xperia XZ2 dan XZ2 Compact tidak menyertakan Beacho Audio. Melalui blog rasmi Sony Mobile, Beacho Audio terpaksa dibuang kerana mengikut garis panduan rekaan ambient flow yang lebih cantik, dan mereka juga menyatakan bahawa gaya penggunaan peranti ini telah berpindah ke aksesori audio tanpa wayar. Raspberry Pi kini telah memperkenalkan model kemas kini baru mereka dikenali sebagai Raspberry Pi 3 Model B+. Saiz peranti ini dikatakan lebih kurang sama seperti Raspberry Pi Model B sebelum ini, tetapi ia dicipta dengan kuasa pemprosesan yang lebih pantas dan telah mula ditawarkan melalui laman Raspberry Pi. Lenovo Malaysia pula kini melancarkan beberapa peranti siri ThinkPad X1 yang terbaru. Ianya termasuklah Lenovo ThinkPad X1 Carbon, Lenovo ThinkPad X1 Yoga dan juga Lenovo ThinkPad X1 Tablet. Menurut mereka, ThinkPad X1 Carbon dan X1 Yoga telah pun hadir ke pasaran tempatan dengan harga bermula RM7,999 Malaysia untuk X1 Carbon dan RM8,999 Malaysia untuk X1 Yoga. Manakala untuk X1 Tablet pula, ia dijangka hadir ke pasaran Malaysia pada April kelak. Xiaomi Malaysia dilihat telah menurunkan harga rasmi Redmi 5 mereka daripada RM679 kepada RM599 bagi versi 3GB RAM bersama storan dalaman 32GB. Akhir sekali, iFlix yang merupakan satu perkhidmatan penstriman video tempatan kini telah menawarkan langganan kad prabayar pada harga RM10 sebulan atau RM25 untuk langganan selama 3 bulan. Kad prabayar iFlix ini kini boleh didapati daripada 7-Eleven daripada seluruh negara. Jadi, itu adalah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Sehingga kita berjumpa lagi untuk video seterusnya.